subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay, untuk video kali ini Hafiz akan membuat kek coklat biskuit cheesemore. Ha, kita hanya menggunakan 4 bahan sahaja, okay? So bahan-bahannya Hafiz akan bagi tahu nanti. Jom kita start. So kita perlukan cheesemore, susu full cream, 1 sudu besar baking powder. Ini Hafiz nak dia kita masukkan biskuit cheesemore ni ke dalam kita punya blender. Kita hancurkan juga. Masukkan lagi selepas kita dah hancurkan. Ini Hafiz dah hancurkan dan now kita masukkan susu full cream. Okay, now kita blend. Okay, so now kita masukkan ke dalam mangkuk. Okay, Hafiz lupa nak rekod. Hafiz dah masukkan 1/2 sudu besar baking powder. Ni dia punya tester. So sekarang ni kita boleh tuangkan ke dalam loyang. Okay, ni juga Hafiz ada letak sedikit minyak. Okay. Now kita masukkan kita punya adonan. So ni Hafiz punya kek dah siap sedia untuk kita masukkan ke dalam oven. Kita bakar selama 15 minit pada suhu 160 darjah Celsius. Okay, so sekarang kita cairkan coklat. Ni Hafiz masukkan mentega, okay? Okay, so ni coklat kita dah mencair. Okay, so ni dah siap dibakar, okay? Nampak? Wow. Dan now kita boleh tuangkan kita punya coklat atas kita punya kek ni, okay? Okay, so nampak ni guys. Wow, kita punya kek. Kek dah habis. Okay, so ni Hafiz dah masukkan ke dalam peti sejuk dan nak taburkan dengan yang ni, okay. Okay, so ni Hafiz dah tabur. Wow, sangat cantik ya. Okay, so tada. Nampak ni ha. Inilah kita punya kek coklat biskuit cheesemore. Kita buka dulu. Okay, so tada. Ni Hafiz punya kek. Actually, Hafiz dah record tadi. So, Hafiz punya kamera full memory. Dan now Hafiz terpaksa record semula. Okay, makan lagi lah. Ni dia ada coklat tau. Ha. So coklat dia dah mengeras. Korang tim yang makan kek coklat, coklat yang cair ke coklat yang dah disejukkan macam ni, komen dekat bawah, okey. So kita try lagi. Wow. Bismillahirrahmanirrahim.
Dia punya kek sangat lembut je guys. Memang sangat sedap. Dia punya kek tu lembut, gebu, coklat dia tu, manis dia tu just nice. Dan bagi Hafiz, dia punya rasa kek coklat biskuit cik semua ni lebih kurang sama je dengan kek coklat moist. So kalau korang nak buat kek coklat moist, korang boleh je nak ikut resepi ni, okay? So Hafiz sangat suggest untuk korang try. Okay, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okay, bye-bye. See you next time.